Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Paparan kali ini ialah secebis rakaman video Liputan Media Cabaran Memanah 3D Peringkat Kebangsaan 2022 yang diadakan di lokasi homestay Pulau Betung, Balik Pulau, Pulau Pinang bagi kategori sekolah menengah yang berlangsung pada 25 September 2022. Jom kita ikuti rangkuman program ini. Saya selaku penganjur mengucapkan berbanyak terima kasih di atas sokongan daripada tuan-tuan hadir pada hari ini. Dan untuk makluman tuan-tuan sekalian, pihak Ottoman Archery Club ni sebenarnya selepas daripada cabaran menatri di peringkat kebangsaan 22 di Pulau Pinang, kita akan bergerak ke Terengganu insya-Allah pada bulan 3 tahun hadapan. Untuk perancangan tahun 2023, Kelab Memanah Ottoman akan menganjurkan 5 zon kebangsaan, bermula di Pantai Timur, kita akan bermula di Terengganu, kemudian kita akan bergerak ke selatan di Melaka mewakili zon selatan, dan zon tengah ke Selangor, zon utara di Perak, dan zon Borneo, kebarangkalian dia di Sarawak. Kita akan buat pertandingan memanah 3D peringkat antarabangsa bersama Malaysia Thailand partner, bersama Kementerian Pelancongan Malaysia dan Thailand. Kita akan buat tuan rumah dia adalah Perlis.
pengalaman baru memanah dan dapat kawan-kawan baru dari negeri-negeri tengah. Oh, penat. Penat. Excited nak tunggu ni. Result. Perasaan lepas main ni lebih lah, tapi fun lah sebab apa macam banyak aktiviti lah buat, boleh main dengan kawan-kawan situ. Bagi saya checkpoint yang paling best tempat Boyo sebab dia agak mencabar. Lepas tu saya pun tak, saya sendiri pun tak expect kata Boyo. Memang sangat best lah. Yang pertama saya nampak sebab bila nak murid saya sertai pertandingan ni, okay, yang pertama memang kemahiran manah tu makin dipertingkatkan lah kan. Sebab kami sekolah baru buka tahun ni. Jadi bila dah pernah join satu pertandingan lah, jadi kita kena cari pertandingan manah sebab perlukan lagi banyak latihan dan pengalaman. Okay, itu yang pertama lah. Yang kedua, poin dekat mata PAJSK tu lah kan, peringkat kebangsaan. Yang tu untuk anak-anak murid saya, memang saya carilah markah PAJSK tu kan. Okay. Yang ketiga, memang tak pernah join cabaran manah 3D ni kan, dia unik, lain sikit daripada cabaran manah biasa. Jadi itulah sebagai satu pengalaman baru untuk anak-anak murid. Saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir. Tu nanti kalau balik ke tempat masing-masing, saya doakan agar perjalanan tuan-tuan dan puan selamat sampai ke masing-masing. Nah, itu saya merasmikan. Saya bagi pihak Datuk Datuk Zaidan Ayu Syah merasmikan cabaran memanah 3D peringkat kebangsaan anjuran Ultraman Club. Dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, dengan pecahnya balon tersebut, maka sempurnalah acara perasmian penutup cabaran memanah 3D peringkat kebangsaan 2022. Semoga dengan sambutan penyertaan dan kejayaan penganjuran cabaran memanah 3D peringkat kebangsaan 2022 anjuran Ottoman Archery Club yang julung kalinya diadakan di homestay ini dapat memberikan pendedahan dan pengalaman yang berguna kepada peserta peserta dalam sukan memanah 3D. Sampai jumpa lagi. Sekian. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.